adalah tajuk berita malam ini. 3 askar Lubnan dan 4 pengaman Malaysia cedera dalam serangan Israel di Selatan, Lubnan. Kes kehilangan beg berisi ringgit 1 juta. Polis tahan 2 pengawal keselamatan. Malaysia memperoleh potensi ekspor ke China bernilai 3.2 bilion ringgit. Di Singapura, lapangan terbang canggih naikkan caj penumpang dan syarikat penerbangan bagi 2025 hingga 2030.